Ramai. Boleh sah. Mana mana? Apa mau buat? Cari tool, cari tool. Cari tool. Jap. Ada proximity voice. Ini on. Oh mod. Okay. Wait, ambil barang di sini. Oh. Apa ni? Oh, ambil barang sini. Saya betul-betul kosong ni. What the fuck? Setokan apa? Apa jadi? Oh. Get your tools to be ready. Ready sesuatu. Apa ni yang on leader ni? Boleh operate leader. Dia kasih tunjuk. Friend list, beli kick kamu, ada difficulty. Easy, medium, hard, penko. Medium. Penico. Penico. Paling bawah aja penico tuh. Wah, aku wah, penko. Penico ah. Proximity voice ni on. Ano, ada bagi, dia bagi 3 nyawa atau terus mati? Kalau ano, kalau 3 nyawa kurang 50% XP. Boleh, okay. Map. Satu je map. Middle school tu ya, oh buka. Monster. Monster mau random ke? Ada random. Randomizer, mau ke? Oh, tiap boleh apa-apa. Tidak apa-apa. Wuih. Ada apa monsternya? Ada apa monsternya? Monster, jep. Boleh tengok sini ya? Macam tit ya. Dia jas tahu. Gak payah kasih random. Yap, anu, setakat yang random tu tidak apa-apa keluar. Tidak apa-apa keluar. Eh, difficulty biar panik kau kan? Tidak. Medium ke easy? Medium lah. Medium. Man, boleh itu susah dong kan? Pong! Let's go! Kereta! Gerak sana. Mantap guys, siapa mati G ya? Itu yang lama. If you go to press, they find out something is not normal. Apa nih? Flashlight? Apa biasanya nih? Oh sama ya dulu. Cuma mau buang G ya? Mesti G ya lo buang. What the fuck? What the fuck? Apa benda dia? Besar dia pantatnya, what the fuck? Ada yang terbunuh sejer down. Aduh, kamu dua down ya. Apa sih mau buat ni? Mengentot. Apa sih mau buat ni? Setekan kamu di senyum gambar smile. What the fuck, mati. Gila, setetop apa, Jo? Saya diam. Abis sudah first game. Saya mau cari flashlight. Oh, mau pick up. Anjir. Lagi. Saya nggak tahu, kosong. Betul-betul. Ambil terus. Ready. Ada pistol nggak? Ini pistol udah ambil ya, nih? Ya boleh. Oke, siapa? Ur. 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 Ur.
Halo guys, right click, klik masa makin terang. Ur. Sejauh mana no? kunci kereta? Jadi atas lah, jadi atas. Mau.
Anjing. Anjing. Anjing guys. Siam. Nyetot. Ano, saya ada tire wrench sama hammer. Sama ano, kakis. Apa gunanya ni? Ini jarak jauh, mau tolong. Aku tarik flight ini lagi. Ngento. Anu, jadi medkit. Manusia itu buta, Pak. Gimana ini, Pak? Jadi medkit, lo tekan I lama-lama. Okay, man. The hell, bro? Punya tidak adil. The fuck? Isu saja gila lo. Tu sancak kalau gue deh.
Ready, ready. Ready, sir.